kasih. Okay, saya nak check masa wasting dekat tangan dia. Eh. Cik Aziz boleh buat okay sign macam ni? Okay. Kita tangan eh. Okay, masa welcome lah. Berdebelup. Kat sini pun okey lah. Buzzing eh. Masa berdebelup. Okey. So yang ni kita akan check apa ni minus dekat air muka. Kita akan buat soft touch dengan hard touch lah. Untuk Cik Aziz dapat rasa kat sini. Ni adalah soft touch. Okey. Yang ini pula adalah hard touch. Tapi kita akan buat dekat bahagian dahi. Dekat bawah bawah hidung dan juga dekat area dagu lah. Sama ada soft touch ataupun hard touch. Jadi Cik Haji kena buka spek lah, boleh eh? Boleh. Okey, Cik Haji boleh tutup mata. Okey, susah dulu eh. Soft. Soft touch, okey, good. Hard, okey. Hard, okey. So soft touch eh. So seterusnya saya nak check jaw movement Encik Haziq sama ada okey ataupun tak. So kita nak minta Encik Haziq gerakkan rahang ke kiri dan ke kanan. Okey. Cuba ke kiri, ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan. Okey, good. So seterusnya saya nak Encik Haziq, saya akan letakkan tangan bawah dagu. Saya nak Encik Haziq buka rahang tu melawan arah tangan saya. Kepala jangan bergerak lah. Iya betul. Okey, tutup. Lagi sekali. Okey, good. Okay. So Encik Aziz, so far ada batuk-batuk tak? Ataupun ada tersedak bila nak menelan makanan ke ataupun menelan air ke? Tak ada. Tak ada masalah eh. Ada perubahan suara tak? Bila nak lepas menelan makanan ataupun apa ni minuman, ada suara jadi kasar ke, serak-serak ke? Tak ada. Tak ada masalah eh. So far ada avoid apa-apa makanan tak? Disebabkan tak boleh nak menelan ke ataupun ada masalah? Tak ada eh. Semua boleh makan lah eh. Okey. So next saya nak check Cik Haziq punya swallowing test. Sama ada Cik Haziq boleh menelan air ataupun tak lah eh. Okey. Okay, saya akan letakkan tangan kat bawah. Okey. Cik Haziq cuba telan air you. Okey, good. Okey, itu kali kedua eh. Lagi sekali. Okey, good. So far okeylah. Jadi minta